Hi guys, so welcome back to another video. So hari ni aku nak pergi naik motor baru and tunjuk korang aku bawa motor tu. Sebab tak ada lagi aku tunjuk korang aku bawa motor baru tu. So hari ni aku nak jalan-jalan je dekat around here dengan Aidit. Aidit akan naik motor dia and aku akan naik motor aku. So tak ada nampak macam aku sorang-sorang. So jom lah. Aku akan letak kamera aku dekat chest. Maksudnya aku ada chest mount. And aku akan naik motor tu. So korang boleh nampak aku bawa motor tu. Alright, let's go. Okay guys, so aku dah kat luar dah. So aku akan gerak lah sekarang. Ni Aidit pun dah sampai. Aidit dah sampai. Tu motor dia. So aku akan bawa motor baru. And aku akan letak phone kat sini. Sebab aku akan letak phone. Sepatutnya aku akan letak GoPro kat helmet aku. Tapi masalahnya aku tak tahu apa masalah charger GoPro aku. So aku baru jual order baru tadi. Sebab nak guna lah GoPro tu. Tapi masalah tak boleh. So kita try guna phone ni. Harap-harap dia okey lah. Okay, jom kita try. Okay guys, so aku dah sampai BJ dekat dia. Tadi ada aku bawa R90 kan. So ni aku nak tunjuk korang aku bawa Ducati Aidit pula. So Aidit akan bawa R90 aku. So kita tengok macam mana. So lepas ni kita orang nak buat comparison bunyi exhaust stock R90 dengan bunyi exhaust stock Ducati Hypermotard. Alright, jom. Mak, ai tinggi tu. Kena start oi. Astagfirullahaladzim.
Boleh. Hai guys, rambut aku barai. Tadi aku bawa Ducati edit. So satu benda Ducati ni best. Satu benda yang aku tak suka sebab aku tak sampai. So kena pakai kasut tinggi sikit kot. Pakai boot apa sampai lah sebab tinggi. Ini rendah gila. Motor ayah aku yang warna hitam tinggi juga tapi tak setinggi Hypermotard. So kita orang ada kat tempat video kita orang buat prank Ferrari hari tu. Hari tu kereta kuda merah. Sekarang ni motor megah pula. Okay. Right, so kita orang nak buat comparison bunyi exhaust. So kat sini macam kawasan lapang, so tak adalah bunyi kuat sangat. And exhaust pun exhaust stock. So kita orang nak compare Ducati punya stock dengan R90 punya stock. Alright. So sekarang ni phone mount aku dekat Aidit and aku ni daripada Aidit punya point of view lah. So Aidit akan bawa motor dia, so korang boleh nampak sikit-sikit lah aku bawa R90 aku. Sebab aku tak ada crew nak buat macam yang naik kereta nak buat rolling shop semua tu. So dapatlah sikit-sikit macam ni. Alright, jom kita pergi. Dia tu kalau kau buka dia akan jadi kuat. So dulu punya boleh buka macam tu je. Yang sekarang ni regulation macam tak nak bagi exhaust bising lah. So diorang weld benda tu. So bila dah weld benda tu tak boleh nak buang gila-gila. Boleh nak buang tapi susah lah. Nak kena potong apa semua. So solution dia tukar exhaust baru. Kau dengar tak guys? Dengar tu nasihat daripada Amin Syafi. Sampai lagi 2 minggu. So nanti aku buat video lah. So sekarang motor ni tak sampai sebulan, lagi 2 minggu nak tukar exhaust. Tapi baguslah benda tu sebenarnya. Naik motor exhaust kena kuat sikit lah. Kalau naik motor exhaust lah benda yang paling penting sekali kalau kau kena buat. Naik kereta pun kena juga. Naik kereta betul tak? So kita orang dah sampai dah tempat ni untuk buat comparison antara stock exhaust Ducati Hypermotard dengan stock exhaust R90 pure BMW. So ni tempat yang tempat aku selalu buat video ref aku lah kat sini sebab tempat sini kosong. Dah start? Okay guys, so ni starting dia stock exhaust Ducati Hypermotard.
Yeah, so kuat lah juga. Sama je macam BMW ni, kuat juga stock exhaust dia. So kita dengar revving sikit lah. So ni enjin dah panas, so ni bukan cold start. So, Okay guys, so itu how was stock it? exhaust Ducati Hypermotard. Kuat juga sebenarnya. Maknanya tak payah tukar pun dah kuat. Tapi kalau tukar tu bunyi dia lagi sedap lah kan. Sebab tu lah benda tu lagi mahal. So apa aku nak cakap tadi, Dik? itu je aku nak tanya Di. Macam mana bunyi motard? Alright, let's go. Exhaust sebelah sini. Oh. Okay guys, so ni bunyi startup BMW R90 with stock exhaust. Okay, so guys, kalau korang dengar bunyi idle je, tadi Hypermotard ni bunyi dia lagi kuat. So ni kira lagi tak kuat. Maksudnya bunyi dia tak kuat lah macam ni lah. Tapi kita dengar dia rev. Okay guys, so tu bunyi bila motor tu rev. So bagi aku okey lah, dia tak sekuat Hypermotard tadi. Sebab Hypermotard idle pun memang dah kuat. So aku tak boleh, maknanya aku boleh bayangkan lah kalau dia tukar exhaust Acra ke SC Project ke, oh bunyi dia sedap. Bila ni, Dik? So aku akan tukar exhaust aku soon. Nanti aku akan tunjuk korang dalam video exhaust tu aku tukar exhaust apa semua. Tapi korang tunggu je lah video baru tu. Aku tak sabar sebenarnya nak cerita ni, tapi tunggu video baru. Aku akan cerita semua benda dekat video baru. Alright, itu je lah comparison exhaust stock Hypermotard dengan exhaust stock R90. Alright. Ciao.